Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guysku. Alhamdulillah guysku, berjumpa lagi dengan channel saya Maulana Hanafi Channel. Okey guysku, hari ini kita berada dekat Turtle Beach guysku. Ha, nampak ataupun tiga ruang. Ha, korang tengok sendiri belakang saya tu memang sangat-sangat cantik guys air hari ini guysku. Ha, okey kejap saya kamera ke depan eh. Okey guysku, ha tu dia ni kamera ke depan ni. Tengok ramai orang kan. Ha, alhamdulillah guysku. Ha, sangat-sangat cantik guysku hari ini. Ha, nampak. Alhamdulillah guysku. Ha. Dan kepada korang yang berada dekat Turtle Beach ni, korang boleh berenang dekat sana guysku. Ha, nampak boat tu. Ha, saya zoom kejap. Kejap. Ha, nampak ada boat. Ha, situ korang boleh snorkeling guysku. Sebab kat sana point snorkeling. Ha, kita panggil Blue Lagoon guysku. Okey guysku, jadi daripada sini kita akan pergi balik ha Ocean Blue guysku. Hari ini kita ditemankan oleh Ryan. Abang. Ha, steady life jacket. Abang. Hai. Monyong aje. Okey guysku, jom sama-sama kita balik. Ha, kita tengok video ni sampai habis guysku. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ha, peneman hari ni. Steady ramai okay, hari ni. Alhamdulillah. Sebab cuaca cantik guysku. Ha, dah. Korang kalau nak snorkeling pun dekat sini pun boleh snorkeling guysku. Dia bersebelahan dengan Teluk Pau guysku. Ha. Jadi ada sahabat-sahabat yang tanya kat mana Teluk Pau. Bunyi kata dekat Turtle Beach kan. Ha, Teluk Pau dekat sini guysku. Ha, nampak tu pantai kecil tu. Ha. Nampak? Ha, tu panggil Teluk Pau guysku. Ha, yang sana Turtle Beach. Ha, deh. Ha. Jadi kat sana pun sedap kau mandi guysku. Ha, deh. Alright, jadi kita akan balik dulu. Ha, deh. Okey guysku, ha korang boleh tengok kelajuan Yamaha 90 horsepower guysku. Ha deh. Ha. Apa? Congek depan guysku. Ha deh. Jadi masa ala balik ke Ocean Blue Cafe daripada Turtle Beach guysku, kita akan jumpa mula-mula sekali Turtle Point guysku ataupun PIR. Ha. Lepas tu baru Koro Biu, De Barat, ha. Lepas tu Kampung Nelayan, ha. Lepas tu Alunan, ha. Lepas tu Bilamas, baru jumpa dengan Ocean Blue Cafe guys tu. Ha, dek. Ha, nampak? Ha, yang ni kita panggil ha, Turtle Point guys tu. Ha, dek. Ha. Nampak? Alhamdulillah guys tu. Ha. Ha, macam saya kata tadi, ha. Ni Koro Biu, De Barat, Mamas, ha, dek. Lepas tu baru kita lalu dekat depan Kampung Nelayan guys tu. Ha, dek. Ha, lepas tu baru Alunan, baru Bilah Mas, baru Ocean Blue guys tu. Ha. Ha, sekarang ni kita berada depan Kampung Nelayan guys tu. Ha, dek. Ha. Kita akan lalu depan ni. Lepas tu baru lalu depan Alunan guys tu. Ha, alhamdulillah cuaca sangat-sangat cantik hari ni guysku. Ha. Ah, ha, tu dia guysku. Ha, baru kita lalu depan Alunan guysku. Ha, deh. Ha, nampak. Ha, lepas daripada Alunan baru kita lalu depan Bilamas pula guysku. Ha, deh. Kita baru sampai dekat Ocean Blue Cafe Pulau Perhentian guysku. Ha, dah opening tu Bilah Mas, Oviro tu Ocean Blue. Ha, dah. Okey, alhamdulillah guysku, kita dah sampai dekat Ocean Blue Cafe Pulau Perhentian guysku. Ha, dah rakan sahabat yang nak datang Pulau Perhentian, ha boleh roger-roger. Dan yang mana dah sampai dekat Pulau Perhentian, ha boleh roger-roger juga. Ha, cara nak roger buka je Google, tag ya Ocean Blue Cafe Pulau Perhentian guysku. Dekat sana ada nombor telefon, ha korang boleh contact guysku. Tempat kita ni korang boleh lunch, ha, makan tengah hari. Lepas tu korang boleh dinner, makan malam.
dan korang boleh snorkeling dan korang boleh taxi guysku. Ha ni. Korang boleh ambil belaka tu, nak taxi ke, nak snorkeling ke, nak makan tengah hari ke, nak makan malam ke. Ha gitu jelah. Okey guysku, tu sajalah video hari ni. Ha hero saya dah sampai. Okey, jumpa lagi di next video guysku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guysku. Bye bye. Okey, simpan jaket molek dulu.